Okay. Yes, sir. ये मिला? है? मिला? नो रूम वालो। बहुत। ये पूरा अच्छी वालो। ये पूरा अच्छा, बहुत अच्छा माँ। You got it, no? In his face? Got it. Kau kasi apa? Kau ini nak kasi apa? Hmm. Apa? Kau tengok ni. Ada nak cakap? Left, right, left, right. Kau ni ada nak cakap? We're having one game there, right? No idea. You're going to have to die. You're going to have to die. One more, a little bit. Let's go. Right, right call.